Klasifikasi adalah topik utama di dalam bidang sosiologi kerana tujuan utama sosiologi klasikal adalah untuk mengukur dan juga menerangkan sebab-sebab kenapa stratifikasi terjadi. Ketidaksamaan berlaku apabila stratifikasi terjadi kerana stratifikasi adalah pembahagian individu kepada kumpulan. Ahli teori sosiologi yang utama di sini adalah Karl Marx yang menggunakan konsep kelas sosial untuk menerangkan ketidaksamaan sosial yang berdasarkan pemilikan harta. Terdapat banyak interpretasi mengenai kelas sosial yang berbeza-beza mengikut indikator. Untuk Karl Marx sendiri, beliau telah memilih untuk melihat cara seseorang itu memperoleh sumber pendapatan sebagai indikator. Manakala Max Weber pula telah memurnikan analisis kelas sosial oleh Marx dan melihat 3 dimensi iaitu kelas sosial, status dan juga parti. Marxis yang telah diilhamkan oleh Marx telah menginterpretasi Marx dalam 2 cara. Yang pertama adalah mereka melihat secara relational class scheme yang berdasarkan pekerjaan dan konflik di antara status sosial, manakala interpretasi kedua melihat kepada descriptive class scheme. Di bawah paradigma relational class scheme, ahli teori yang bernama Goldtop dan juga The Nuffield School telah mengaplikasikan analisis market situation dan juga work situation. Ini pula dibahagi kepada 3 kelas sosial iaitu kelas pekerja atasan, kelas pekerja pertengahan dan juga kelas pekerja bawahan. Jadi untuk Butler dan Savage, mereka telah memerhatikan bahawa di UK sekarang kelas pertengahan telah berkembang, tetapi ahli-ahlinya semakin berlainan dari segi latar belakang dan juga minat. Kemudian terdapatnya Pierre Bourdieu yang telah menambahkan lagi satu dimensi analisis iaitu objective and subjective class determinants, di mana kita bukan sahaja melihat dari segi latar belakang pekerjaan atau sumber pendapatan, tetapi juga bentuk modal yang lain atau forms of capital seperti cultural capital atau modal budaya, social capital iaitu modal sosial, symbolic capital, modal simbolik dan tentu sekali tidak melupakan economic capital atau modal ekonomik.